Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wa ana abduka wa ana ala ahlik. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Bulaka bi ni'matika alayya wa abu zambi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Astagfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa alayka muslim. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa laka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahada huwa rahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illa hu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا منجا من الله إلا إليه. أما بعد. أيها المؤمنون اتقوا الله. أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, sidang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kehadrat Allah Azza wa Jalla dengan arti kata sebenar-benar syukur di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita hari ini. Dan alhamdulillah, nikmat yang paling besar itu adalah nikmat iman, amal, ketaatan. Dan alhamdulillah Allah pilih kita lagi sekali untuk terus berada di dalam suasana ketaatan. Pada petang yang berbahagia ini bersama dengan surah An-Nur, kita dapat berkumpul bersama-sama dalam kuliah kita, kuliah asar kita dalam taman-taman syurga atas talian ni. Kita perbetulkan niat, kita jaga niat kita mengisi masa kita petang kita ni, yang mana kita nak mengisi dengan ketaatan, dengan nak menambah lagi kefahaman, makanan jiwa kita. Waktu petang ni, yang mana sambil-sambil duk minum petang tu, kita jadikan minum kita bukan minum yang sia-sia. Kita duk dengar kuliah kita. Itulah yang utamanya masa kita ni, kita nak bagi kepada Allah Subhanahu wa taala, yang ini dengan amalan menuntut ilmu. Menuntut ilmu menjadi tuntutan dalam kefarduan. Talabul ilmu faridatan kulli muslimin wa muslimat. Jadi sedang jemaah yang menggunakan Allah SWT, menyambung perbahasan kita Al-Quran, penterjemah hak dan batin dalam kehidupan. Al-Quran, disebut tentang Al-Quran ialah kalamullah. Kalamullah
Dia bukan makhluk. Dia bukan perkataan yang seperti kita. Tidak. Dia adalah kalamullah yang tidak boleh disangkal. Ia tidak boleh kita letakkan bila kita bagi ayat Al-Quran yang merupakan dalil utama, nakli dia panggil, yang qat'i, yang qata', yang putus, yang tetap. Maka tidak boleh ada keraguan, itu syarat dia. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fihi. Zalikal kitabu la raiba fi. Ini kitab adalah pada orang yang tidak boleh ada keraguan. Ini kitab, ini Al-Quran. Zalikal kitab la raiba fi. Padanya tiada keraguan. Ya. Jadi sebab Al-Quran, ia adalah satu kitab. Ini petunjuk yang tiada keraguan. La raiba fi, tapi bagi siapa? Hudal lil muttaqin. Huda, ini hidayah bagi orang yang bertakwa, cahaya. Bila sebut cahaya, dia ilmu itu cahaya. Sebut huda itu menunjuk kepada ilmu. Cahaya bagi orang yang bertakwa, ilmu bagi orang bertakwa. Zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Jadi sebut Al-Quran, dia tiada keraguan. Sebut dia Al-Quran, dia tak ada keraguan. Pembeza hak dan batil. Dan Al-Quran juga dinamakan Al-Furqan. Furqan, pembeza. Baik, dalam hidup kita ini dia ada pasangan. Dalam kehidupan kita ada berpasang-pasang, siang dan malam, tua dan muda, laki dan perempuan, dan juga hak dan batil. Itu pasangan. Kenapa Allah jadikan berpasang-pasang? Supaya dapat membezakan. Dia ada supaya dapat membezakan. Jadi apakah kalau berbicara soal hak dan batil, apakah yang akan membezakan? Apakah alat atau apakah perkara yang membezakan? Yang mampu membezakan, itu dah ilmu. Ilmu yang mana? Ilmu yang benar. Ilmu yang benar merujuk pada Al-Quran. Jadi kalau kita ambil ilmu daripada Al-Quran, maka apa hasil daripada Al-Quran itu? Maka kita boleh membezakan hak dan batil, yang benar dan yang palsu. Dalam hidup kita ini ada yang benar dan yang palsu. Ada yang benar dan yang palsu. Yang boleh membezakan yang benar dan yang palsu itu hanyalah Al-Quran. Al-Quran lah yang akan membezakan yang benar dan yang palsu. Baik, bila merujuk kepada kehidupan, maka penumpuan kita terhadap bagaimana membincangkan kehidupan yang didasari oleh Al-Quran, yang mana Al-Quran menjadi penyuluh kepada kita untuk membezakan yang mana yang benar dan yang batil, yang palsu. Baik, maka di sini kita nak tekankan tentang perbezaan antara, kalau kita lihat perbahasan tentang manusia. Bila sebut tentang manusia, Allah SWT menjadikan manusia ini punyai ilham. Punyai ilham. Allah jadikan manusia punyai ilham. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Manusia saja dia ada ilham. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, kata Allah dan surah Asy-Syams. Ayat 7 dan ayat 9. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ilham itu tidak boleh kita turuti bulat-bulat begitu, kerana pada ilham tu ada fa'alhamaha fujur wa taqwaha. Fujur, kefasikan dan ketakwaan dan ketaatan. Takwa merujuk pada ketaatan. Baik, bila ada dua ilham ini, poin kita nak sentuh pada petang yang berbahagia ini, bagaimana Ustaz nak membezakan yang mana manusia ini dia ikut ilham yang benar atau ilham yang batil? Tu poin dia. Bagaimana? Macam mana ni Ustaz? Kita lah ni macam-macam. Sebab kalau ikut pada manusia saja, manusia ni tidak boleh diikut bulat-bulat. Sebab pada manusia ada dua cerita nanti. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha.
qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dan beruntunglah mereka yang menyucikan, merugilah mereka yang mengotorinya. Ya tuan saya Yusuf, itu mesti kita imani semua Nabi dan Rasul itu semuanya maksum. Maka kita kena mengikut kepada, sebab tu para Nabi dan Rasul semua ikut kepada. Bagaimana nak bezakan ilham yang benar dan batil ini? Mengikut kepada wahyu, illa wahyu yuha. Nak bezakan daripada mesti mengikut kembali kepada Al-Quran, wahyu, bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Itu bimbingan dia. Baik. Jadi kita ni juga bila ada dua, ini kenapa Allah jadikan begitu? Sebab ini adalah satu ujian untuk kita. Allah jadikan untuk kita punyai akal, punyai iman, punyai ilmu, agar kita gabungkan akal, iman dan ilmu ini untuk membezakan. Bagaimana kita nak membezakan yang mana ilham baik dan ilham buruk itu? Maka akal yang waras, iman yang jelas, ilmu yang benar. Akal yang waras, iman yang jelas, ilmu yang benar. Baik, sebab itu kalau kita rujuk daripada surah Al-Baqarah tadi yang kita baca, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fihi. Ini kitab tiada keraguan. Bermakna apa-apa sahaja yang membawa kepada keraguan, maka itu adalah keburukan. Sebab kalau kita rujuk pada Al-Quran, itu tidak lawan kepada keraguan, itu keyakinan. Lawan kepada keraguan itu keyakinan. Jadi bila sebut tentang alladzina yu'minuna bil ghaib, sambungan alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah, orang yang beriman. Dan iman yang merujuk kepada lawan kepada tadi, zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Bermakna orang yang yakin kepada ghaib. Bila sebut al ghaib, wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah. Merujuk kepada yang lebih gaib itu ini Allah. Jadi mana-mana yang mendatangkan keraguan itu sebenarnya akan membawa kepada keburukan, ragu. Dapat ilham tapi ilham itu tidak menenangkan dia. Sebab tu yang menyucikan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntunglah mereka yang menyucikan, yakni bila masuk fujur ni, sifat dia fujur ini membawa kepada keraguan. Keraguan itu membawa kepada keburukan. Surah Al-Imran 139, Allah melarang kita wala tahinu wala tahzanu. Ragu ni bagaimana sifat ragu? Dia resah, dia lemah. Keraguan membawa kepada keresahan dan kelemahan. Baik. Ada orang dia dapat ilham, nampak macam benar tetapi tidak, nampak macam betul tapi tidak benar. Nampak macam betul tetapi tidak benar. Sebab tu bila sebut tentang keraguan ini, dia merujuk juga kepada alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Sudurin nas, pada sudur, pada jiwa, perasaan itu nanti ada dia panggil perasaan yang bercampur aduk. Dia tiupkan jiwa itu, dia kita akan walladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jadi kata lain, mana-mana yang membawa kepada waswas, ragu. Sebab tu Nabi SAW bila sebut tentang hukum, yang mana yang kita syubhah, yang kita ragu-ragu, tinggalkan. Nabi kata tinggalkan. Sebab hidup ini hanya bersandarkan kepada yang jelas. Dan takwa itu wiqayatan. Takwa itu adalah satu rujukan kepada penjagaan yang berhati-hati ni. Orang yang berhati-hati ni adalah orang yang yakin sebenarnya. Dia tidak akan buat hal-hal yang tak ada keyakinan. Dia berhati-hati, bermaksud bukannya ragu-ragu lagi dah.
Dia berhati-hati ni, dia teliti. Dia teliti pada hal keadaan yang membawa kepada kerosakan iman dia. Itu keadaan dia. Jadi Allah SWT menyuruh kita berbalik kepada Al-Quran. Yang ini berbalik zalikal kitab la raiba fi. Bila kita rujuk pada Al-Quran untuk menghilangkan keraguan itu, maka berbalik kepada Al-Quran. Bagaimana berbalik kepada Al-Quran ni, Ustaz? Saya bukannya hafal Al-Quran, saya bukannya 30 juzuk. Jadi caranya adalah, bila sebut tentang Al-Quran, kita kena pergi kepada kedudukan Al-Quran itu di mana. Kalau kita rujuk pada Al-Quran kitab, itu termasuk dalam rukun iman. Rukun iman. Jadi maknanya sebelum kita duk baca Al-Quran, sebab tu Al-Quran tu bukan dengan sebutan, dia adalah bacaan. Dia bukan sebut. Sebab tu wahyu yang pertama turun itu adalah Iqra. Iqra. Saya ulang hal ini. Iqra, qara'a. Bila qara'a, bacalah. Jadi bila baca ni, dia adalah melibatkan kepada penglihatan, pemahaman, penghayatan, sebab dia mesti nampak. Jadi bila kita tak nampak, itu datangnya ragu. Kita hanya dengar-dengar, sangka-sangka. Kita kena nampak. Jadi cara nak nampak itu adalah dengan kembalikan kepada iman. Iman ni nampak dengan ilmu yang benar. Ilmu yang benar maksud melihat dengan keimanan yang berbalik kepada Allah. Saya nampak bahawa Allah SWT itu bersifat maha berkuasa. Dia kena selesaikan dulu. Walaupun kita tak boleh nak baca secara total Al-Quran itu, kita tak boleh nak hafal secara total 30 juzuk, tapi kita boleh nampak bahawa, sebab tu dia bermula dengan rukun iman, ini beriman kepada Allah. Bila kita dah beriman kepada Allah secara total dengan sifat-sifat kebesaran Allah, apa sajanya Allah akan nyatakan dalam Al-Quran, itu ada sebagai hal perkara yang menghilangkan keraguan kita. Hal perkara yang akan menghilangkan keraguan kita. Apa saja ayat yang kita akan bincangkan. Apatah lagi kita nak jadikan kepada perbahasan kehidupan. Apa saja ayat yang kita keluarkan daripada Al-Quran nanti, semuanya adalah untuk menghilangkan keraguan kita. Semuanya. Bukan lagi untuk dipersoalkan. Al-Quran bukan persoalan lagi. Al-Quran adalah pembuktian. Dia bukan nak dibuktikan lagi, ya. Buktikan Al-Quran ini benar. Al-Quran tidak perlukan pembuktian kerana Al-Quran itu kalamullah. Allah tak perlukan buktikan Allah wujud. Kita saja perlukan dalil untuk mengatakan Allah itu wujud. Maka wujud kita belajar dengan alam, adanya alam, maka menandakan adanya Allah. Tapi tak bermakna Allah ada, nak kena ada alam bahawa Allah ada. Tidak boleh. Tak boleh macam tu. Allah wujud tanpa ada makhluk. Cuma tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah, supaya kita ni yang lemah ni boleh terima pada akal, tanda Allah wujud. Dengan adanya alam ini menyatakan adanya Allah. Sama dengan Al-Quran. Apa saja ayat yang keluar daripada Al-Quran nanti yang kita baca, yang kita akan dengar, terutama contoh kita baca suratul Fatihah, apa saja kita kena beriman begini, sebab kena beriman dengan kitab. Bila beriman dengan kitab, maksudnya percaya habis-habisan, habis-habis ni. Walaupun kita tak dengar lagi ni, kita tak rungkai lagi ni. Bukan kita lagi nak nanti dengar saja. Saya tak berapa faham lah Ustaz ayat ni. Saya macam nak, timbul satu kes yang kata, saya baca satu-satu ayat Al-Quran, ya, saya Al-Quranis. Saya tak jumpa pun ayat yang mengatakan suruh tutup aurat. Kata, sudah, katanya. Dia sebab dia baca ayat, dia baca sebab dia nak tahu secara yang dia orang kata apa, persoalan. Dia bukan nak baca melihat kepada kebenaran. Bila kebenaran, ada ayat yang akan menyuruh merujuk kepada Rasul, rujuk pada hadis. Contoh tentang Allah SWT suruh kita ikut Nabi. Bagaimana yuhibbukumullah. Yuhibbukumullah, kalau kita ini benar-benar mencintai Allah, maka ikutlah Rasulullah, ikutlah
Rasulullah. Bila kita akan nampak contoh dalam konteks suratul Fatihah sendiri pun, kita boleh faham tentang bagaimana Allah SWT menyuruh kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu itu adalah sembah. Jadi kita kena ikut apa saja suruhan Allah. Kalau Allah suruh ikut kepada Nabi, maka ikut pada Nabi. Kalau Allah suruh kita ini jangan resah, kita jangan resah. Kalau Allah suruh kita hari ini kejar akhirat, maka kejar akhirat. Dia bukan lagi persoalan yang perlu dipersoalkan, perlu dibuktikan, tak ada. Ayat surah Ar-Rum, ayat Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nah, sebab itu juga dalam kita, jadi sidang jemaah yang mulakan Allah SWT. Sebab itulah kalau kita lihat kepada perbahasan kehidupan ini, kita kena jelas dan disebut tentang Al-Quran, dan banyak sebenarnya. Surah Al-Imran ayat 31. Terima kasih. Al-Imran ayat 31. Tu Allah sukul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah suruh ikut Nabi tu. Jadi dah tak ada persoalan lah. Dah tak ada persoalan. Sebagai contoh, beberapa ayat tentang yang saya namakan dia ayat munjiat. Ayat munjiat dipanggil, ayat penyelamat. Sebagai contoh ayat surah At-Taubah ayat 51. Dia kita akan jumpa. Kalau kita nak cari satu-satu, mungkin kita tak akan tercari. Tapi kita akan dijumpakan dengan ayat-ayat Al-Quran. Ibarat bila kita dengar, sebab tu kita dengar majlis ilmu, dan paling senang nak dengar ayat Quran. Bila dengar majlis ilmu, mesti akan ada ayat-ayat Quran. Maka kata Allah SWT surah Taubah ayat 1, Kul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Surah Taubah ayat 51. Surah Taubah ayat 51. Itulah Hafni tadi. Ya, saya yang bagi camar kat Fastabiqul Khairat. Hasfani. Ahlan ya akhi, ahlan. Baik. Kata Allah surah Taubah ayat 51, Kul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah Muhammad, tidak akan menimpa kami melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah bagi kami. Dia pelindung kami, dan orang-orang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Takkan menimpa, tengok Allah kata, takkan menimpa melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah bagi kami. Maksudnya apa? Kita tak boleh dengar lah buah-buah orang, nanti kau susah lah, kau sakit lah, nanti kalau tak ada duit kau susah. Dah, apa yang Allah tak takdirkan untuk kita takkan berlaku. Soal, kita tahu ke apa yang Allah takdirkan untuk kita? Tak tahu. Kalau tak tahu, jangan dengar buah orang. Buat saja kerja. Berusahalah dengan yakin pada Allah. Berdoalah dengan yakin kepada Allah. Berharaplah ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Kan? Kata Allah begitu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita sembah Allah dan kita minta pertolongan. Dan Nabi pun kata, Iza sa'alta fas'alillah, Iza sta'anta fasta'in billah. Maka di mana kehidupan kita ini sepatutnya dah pergi kepada tahapan yang tidak lagi bersandar kepada kata-kata manusia yang membawa kepada keraguan tadi. Manusia hari ini sibuk akan memberi satu tafsiran pada diri kita. Tak ada duit dia, susah. Tak kahwin dia, engkau tak laku. Engkau ni nanti kang akan datang nanti kang begitu, begini. Manusia hanya banyak ikut sangkaan semata-mata. Dan sekata Allah dan surah Al-An'am 116, tidak lain tidak bukan, mereka hanya berdusta. Kalau kita ikut kebanyakan manusia di atas muka bumi ini, kebanyakannya adalah menjauhkan kita pada jalan Allah. Kata Allah. Sebab apa? Sebab kebanyakan manusia akan bercakap mengikut kepada apa yang ditengok saja, bukan apa yang diyakini.
Yang kalau kita bercakap apa yang kita yakin, itu berdasarkan kepada iman. Kajian kita kena qara'a, iqra', bacalah dengan nama Allah. Kita kena belajar tentang Allah. Sebab tu bermula dengan tauhid, akidah dulu. Bila beriman kepada Allah, awwaluddin ma'rifatullah. Maka dalam kehidupan, kata Allah, Allah suruh berpesan-pesan dengan kebenaran. Wa tawassaw bil haqq. Maka cari kebenaran, bukan cari kebendaan. Cari kebenaran, bukan cari kebendaan. Alah, dengar ni ustaz ni bukannya apa pun, agak-agak duk dengar, dia selalu dengar ni. Ada orang kan, dia nampak kuliah je cakap dia lah benda yang sama, tak payah lah dengar. Dah tu buat apa? Dengar apa? Telinga ni duk dengar juga benda lain. Daripada duk dengar benda-benda tak patut, baik dengan majlis ilmu, dengan syarahan Al-Quran, dengan syarahan kebenaran, itu lebih baik. Kalau kita skip kelas kita, kuliah kita pun kita duk dengar juga benda lain. Daripada duk telinga kita duk dengar benda-benda yang tak patut, baik kita bagi masa duk dengar syarahan ilmu. Memang itu yang Allah suruh. Dan surah Al-A'raf 179, azanul la yasma'una biha. Allah dah bagi tahu dah. Azanul la yasma'una biha. Ada telinga tak mau dengar. Tak mau dengar perbahasan Al-Quran, tak mau dengar perbahasan majlis ilmu. Nak dengar cerita-cerita orang, nak dengar kata-kata orang, nak dengar pengalaman-pengalaman orang. Ini melalaikan. Dia benar tu. Banyak ikut sangkaan. Dan dialah pelindung kami. Kalaulah fal yatawakkalul mu'minin, Allah kata dialah pelindung kita. Allah pelindung kita. Bayangkan kalau kita ni ada orang bagi tahu ada orang lindung kita. Oh, kita kata surah Al-A'raf ayat 179, Syakilah 179. Ya. Jadi Allah pelindung. Bila kata Allah pelindung, maka tawakallah kepada Allah itu dengan kita menyerahkan keyakinan kita pada Allah. Bukan menyerahkan usaha kita pada Allah. Usaha kita, kita pada kita. Ada yang bertanya pada saya semalam, pagi tadi, saya ada kuliah pagi tadi. Dia tanya apa beza jalan kehendak manusia dengan jalan kehendak Allah. Saya tak dapat jawab. Ada malam ni saya jawab juga tanya tu. Jalan kehendak manusia itu usaha, manusia kehendak pada usaha. Nah, jalan kehendak Allah itu apa yang terjadi, yang berlaku, itu kehendak Allah. Maka berusaha kita selari dengan kehendak Allah. Apa dia? Kita berusaha, yang terjadi itu kehendak Allah, bukan kehendak kita. Kan selesai. Habis Ustaz, kalau yang buruk pun kehendak Allah. Ya, Allah berkehendak pada berlaku keburukan, maka untuk kita ambil iktibar daripada keburukan itu. Tapi Ustaz, kalau berlaku keburukan yang mau pada maksiat, Allah izinkan juga ke Ustaz? Ya, Allah izinkan, tapi Allah tak redha. Allah tak redha. Maksud kata apa? Yang terjadi itu dengan kehendak Allah, bukan datang dengan kedrak kita. Tak ada. Kita hanya usaha. Jalan kehendak manusia itu pada usaha. Jalan kehendak Allah itu pada kuasa. Ketika berusaha, Allah berkuasa menentukan apa yang berlaku atas usaha kita. Allah berkuasa. Itu jalan kehendak Allah. Jadi bila kita berusaha, jangan membelakangkan Allah yang Maha Pencipta. Sebab komando-komando yang terjadi itu kehendak Allah. Wa makaru makarallah wallahu khairul makirin. Wa makaru makarallah wallahu khairul makirin. Perancangan Allah yang terbaik. Kita merancang, Allah juga ada perancangan, cuma kita tak tahu apa yang Allah rancang. Nak tahu apa yang berlaku, itulah yang Allah rancang untuk kita. Ustaz, masalahnya Ustaz, berlaku keburukan, berlaku kejatuhan, kerosakan Ustaz. Adakah ini semua dalam perancangan Allah? Ya, tak ada satu pun yang berlaku atas muka bumi ini tidak ada dalam pengetahuan Allah. Semua kita je yang tak tahu. Ya, bila kita tak tahu, sepatutnya kita berharap pada Allah, bukan usaha sendiri-sendiri kita duk sangka kita buat. Sebab tu kena dekat dengan Allah, supaya kita tak kecewa, supaya kita tak rasa syok sendiri. Sebab Allah pelindung kita, Allah penjaga kita, tapi duk kita tak yakin begitu. Kita duk sangka ya kita buat mesti jadi. Mana boleh mesti jadi. Yang bagi jadi itu kehendak Allah, berusaha kehendak kita. Jadi
Bila kata setiap usaha itu dikaitkan, disandingkan, digabungkan dengan kudrat Allah, kekuasaan Allah, maka yang berlaku itu yang terjadi, itu yang terbaik. Apa yang terjadi itu yang terbaik. Jadi sebelum yang terjadi yang buruk-buruk, maka doalah a'udzubillah min su'il qada. Minta jauhlah. Kan? Kita dah tahu ke benda buruk berlaku kat kita? Tahu tidak? Tak tahu kan? Sebab itulah qada dan qadar, beriman. Macam duk selalu sebut, benda dah lama rancang manusia jangan lalai. Ya, semua dalam perancangan Allah. Kita je lalai, betul tu. Kita je lalai untuk persiapkan diri untuk berlakunya perkara-perkara buruk yang berlaku akan datang. Semua dah ada dalam perancangan Allah. Kita saya duk dilalaikan dengan dunia yang menipu ni. Jadi kita tahu tak apa yang buruk berlaku? Tak tahu. Ada satu kenyataan saya tulis begini. Jangan takut dengan keburukan selagi mana takbir itu adalah Allah yang maha baik. Tapi takutlah dengan diri kita yang buruk, yang akan memburukkan keadaan yang baik. Kita ni kalau tak persiapkan diri kita, sebab Allah takdirkan diri kita untuk persiapkan diri kita. Untuk persiapkan diri kita. Ayyukum ahsanu amala, persiapkan diri dengan perbuatan yang terbaik supaya persiapan dia akan datang yang kita tak tahu. Baik, kalau kita tak tahu akan datang apa berlaku, maka bergantunglah dengan Allah. Nah, bila kita tahu apa yang berlaku akan datang, kenapa tak nak minta dengan Allah? Dalam kita berusaha, mintalah dengan Allah bantu. Baik, sekiranya berlaku juga, maka Allah nak uji kita, sabar tidak dengan ketentuan aku. Sebenarnya apa yang buruk di mata kita tidak di sisi Allah. Kita saja nampak buruk sebab kita kurang ilmu. Kalau ada ilmu, ya pasti kita tidak akan nampak yang buruk. Apatah lagi orang yang tenggelam dengan kebesaran Allah, pasti akan melihat segalanya perancangan Allah itu sempurna. Nah, kita tengok saja kejadian alam ini. Kejadian alam dalam sudut kejadian siang dan malam. Walaupun malam itu kerjanya untuk malam, siang untuk siang, tapi dua-duanya itu ada kebaikan. Walaupun malam itu penuh kadang-kadang dengan ada cerita-cerita keburukan malam kan, bila malam melabuhkan tirai, maka disitulah berlakunya banyak kes-kes macam-macam waktu malam gelap. Tapi baik untuk kita, tu rehat. Di sisi Allah kejadian itu, kejadian Allah itu sempurna sebab Allah tu maha sempurna, jemaah. Cuma kita saja yang tidak sempurna nak memahami aturan Allah. Tak ada yang salah pada aturan Allah. Salah kita tidak memahami aturan Allah. Tak ada apa yang salah pada Allah aturkan apa untuk kita. Kita saja yang salah faham tentang apa yang Allah aturkan untuk kita. Kita salah faham kerana kita banyak salah sangka. Kerana kita banyak bersangka-sangka. Sebab ikut kata orang, banyak ikut buah orang, banyak ikut pengalaman diri sendiri. Walhal yang terjadi pun semua dengan kehendak Allah. Bila dah semua tu kehendak Allah, kenapa kita masih lagi duk nampak tak, ini mesti dia, ni mesti tak, nampakkan Allah terus kan. Jadi sebenarnya mah yang mulakan Allah SWT. Allah kata lagi dalam surah Yunus ayat 107. Surah Yunus ayat 107. Wa iyamsaskallahu bidurin fala kashifa lahu illa hu wa yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Jika Allah menimpakan suatu bencana kepadamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia. Dan jika Allah mengkehendaki kebaikan bagi kamu, maka tidak ada yang dapat menolak kurniaannya. Dia memberikan kebaikan kepada siapa saja yang Dia kehendaki di antara hamba-hambanya. Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah Yunus ayat 107 juga menjelaskan bahawa tak ada siapa pun yang boleh mendatangkan keburukan melainkan Allah. Maka berlindunglah dengan Allah. Janganlah berlindungan tok nenek tumpang lalu, tok cu, tok ni. Kita berlindung dengan bisnes kita. Kita berlindung supaya kita tak jadi rosak. Tak, berlindung dengan Allah. Keburukan itu di sisi Allah. Maksudnya Allah yang izinkan keburukan itu berlaku, maka berlindunglah dengan Allah.
Tak ada siapa pun boleh mendatangkan keburukan melainkan Allah. Ustaz, orang ni nak santau saya, Ustaz. Ustaz, orang ni dengki dengan saya, Ustaz. Ustaz, orang begitu begini, Ustaz. Biarlah orang itu nak buat dia geram dengan kita, tapi terjadinya sesuatu perkara itu dengan kehendak Allah. Fala kashifalahu illahu, maka tak ada yang dapat menghilangkan kecuali dia. Bencana yang datang, yang boleh menghilangkan hanya Allah. Dan kalaulah sekiranya dia menghendaki kebaikan, bi khairin fala radda li fadli, tak ada siapa boleh halang. Aku nak buat dia sampai tutup bisnes dia. Aku nak buat dia sampai orang tak payah sayang dia, biar tak ada jodoh dia. Jumpa Tok Momo, bagi dia ni tak payah kahwin sampai bila-bila. Biar dia ni gini. Oh, geram dia kan, dia geram dia. Tapi Allah kata, kalau aku nak bagi kebaikan atas diri dia, hang bomoh dia macam mana pun tak jadi. Takkan jadi. Jadi ceritanya apa? Kita jangan kita ikut suka-suka keadaan. Jangan dengar duk banyak kata orang. Banyak dengar perbahasan tentang Allah. Banyakkan perbahasan, dengar perbahasan begini macam petang-petang berbahagia ni. Oh ya Allah, Allah Maha Kaya, Allah Maha Kaya. Kita kadang-kadang suka sandarkan baik buruk pada benda. Salah. Nabi dah kata, Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiun alim. Itu Nabi kata. Ni Allah kata. Jadi Nabi kata dengan Allah kata seiring sekata. Kita saja, dah Ustaz, taklah kita takutlah juga kan orang kan. Yelah orang ni Ustaz, bukan dia percaya rambut sama hitam mati lain-lain kan. Banyak no dengan cakap orang. Udah-udahlah tu. Kalau orang tu cakap pasal agama, pasal kebenaran, kita dengar lah. Tapi kalau orang tu banyak cerita buat sangkaan, perasaan, keadaan, masuk dia kiri, keluar dia kanan je lah. Ataupun benda tu orang cerita buruk-buruk apa yang berlaku, lindunglah dengan Allah. Berlindunglah dengan Allah. Berlindung dengan Allah. Allah dah kata dah, Allah yatawakkalul mu'minun. Allah pelindung kita. Ya Allah, ruginya lah siapa tak jadikan Allah sebagai pelindung dia. Rugi. Ya Allah. Dalam surah Hud ayat 6. Surah Hud ayat 6. Apa kata Allah? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kullun fi kitabim mubin. Dan tiadalah sesuatu pun dari makhluk-makhluk yang bergerak di bumi melainkan Allah jualah yang menanggung rezekinya dan mengetahui tempat kediamannya dan tempat ia disimpan. Semuanya itu tersurat dalam kitab Lauhil Mahfuz yang nyata kepada malaikat-malaikat yang berkenaan. Tak ada satu pun yang melata, makhluk semua pun, hatta binatang dalam batu sekalipun, semuanya Allah tahu kat mana rezekinya. Jadi kita janganlah lari daripada Allah. Dalam bab rezeki pun kita banyak sangka kita Allah ni tak ada duit, ni tak ada rezeki. Ni saya dah bahas dah kan tentang kebenaran. Jangan kita letakkan rezeki pada perbahasan usaha semata-mata. Jangan kita letakkan rezeki pada perbahasan duit. Jangan kita letakkan rezeki pada keadaan benda. Rezeki itu pada Allah. Usaha tu usaha je lah. Janganlah sambil berusaha kita bersangka-sangka dengan Allah. Sambil usaha bersangka-sangka kepada Allah. Jangan. Kita usaha-usaha saja. Biarlah kita berusaha dengan iman di dada. Usahalah dengan yakin kepada Allah. Apa yakinnya? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Dan tiada suatu pun dari makhluk-makhluk yang bergerak di bumi melainkan Allah jualah yang menanggung rezekinya. Bila Allah dah yang menanggung rezeki kita, bila Allah panggil datang. Kalau Allah kata jangan resah, jangan resah. Kalau jangan lemah, jangan lemah. Jangan nangis, jangan nangis. Jangan mengada-ngada, jangan mengada-ngada. Jangan sombong, jangan sombong. Sebab rezeki Allah bagi. Yang duk kita sibuk nak pertahankan perangai kita tu dah kenapa? Terus sibuk dengan perangai kita, duk sombong kita. Kadang-kadang duk cakap tak tentu arah. Cakap, ya Allah. Kenapa? Dah rezeki Allah di dalam genggaman Allah. Kalau Allah kata ubah perangai, ubahlah perangai.
Kan? Rezeki takkan duduk dekat orang yang sangka buruk, rezeki takkan duduk dengan orang yang pemarah, rezeki takkan duduk dengan orang yang sombong, rezeki takkan duduk dengan orang yang mazmumah sifat dalam hatinya. Takkan. Tidak akan duduk rezeki pada orang yang ingkar kepada Allah, ingkar dan mungkar. Yang ada adalah kebendaan, bukan rezeki. Jadi sedang nyemahnya mulakan Allah SWT. Masalah kerja Allah pun dia tak tahu, Aisyah Abu Bakar. Kerja Allah pun tak tahu. Kerja Allah pun tak tahu tu dia ambil kerja tu. Masalah dia jadi Allah. Dia jadi Tuhan. Sifat itu dikuasai dengan sangkaan. Dia sangka, dia perasan kaya, perasan kuat, perasan rajin, boleh datangkan rezeki banyak, perasan pandai, maka dia boleh buat bisnes yang hebat. Perasan, semua perasan lah. Masya Allah. La haula wa la quwata illa billah. Jadi sebenarnya yang mulakan Allah SWT. Jadi di sini kita jelas, nampak kat sini kita dah nampak bagaimana perbahasan tentang kita rungkai, kita tengok kehidupan, buka dengan hati kita. Jangan sampai kita tersilap langkah. Dan insya-Allah selagi mana kita jadikan Al-Quran sebagai pembeza hak dan batil dalam kehidupan, maka insya-Allah Allah akan bimbing kita daripada segala fitnah kehidupan. Ramai orang hidup dan sangka, Ustaz, Fatma. Ya, Allah yang kata, surah Al-An'am 116. Sebab tu kita kena sentiasa duduk dalam muzakarah ilmu. Akhir zaman ni Nabi dah, penutup. Akhir zaman ni kita menghampiri zaman yang penuh kekeliruan, kegelapan. Jadi caranya duduklah dalam jamaah, dalam muzakarah ilmu yang membincangkan cahaya petunjuk kebenaran. Sebab memang betul, kesangkaan, lagi banyak berlaku peristiwa-peristiwa, lagi banyak cerita-cerita. Kan? Sekarang kan banyak peristiwa. Kalau contoh penceraian, kan banyak, beribu-ribu, berpuluh-puluh ribu bercerai. Kalau cerita bab orang rugi bisnes, berjuta-juta orang rugi bisnes. Kan? Kalau bab anak yang tak jadi, ramai yang tak jadi. Tengok sekali lagi, apa dia cerita. Banyaknya, kebanyakannya akan cerita tentang keadaan. Pengalaman serik, trauma, cukup-cukuplah. Tengok. Cerita juga ayat Quran, tapi samping-sampingan saja. Samping-sampingan saja. Tidak jadi keutamaan. Ini yang kita tidak mahu. Jadi insya-Allah saya kira cukup setakat tu. Terima kasih kepada pihak surah An-Nur, Encik Zul kita dan semua barisan jawatan kuasa, kepada semua yang menonton pada petang yang berbahagia ini. InsyaAllah kita bertemu lagi pada siri yang akan datang, masih dalam membincangkan Al-Quran, pembeza hak dan batil dalam kehidupan. Mohon ampun maaf daripada saya atas kekurangan, atas kata-kata terkurang bicara. Hanya Allah Ta'ala saja yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada petang yang berbahagia ni, InsyaAllah. Sehingga kita bertemu lagi pada siang akan datang. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum wa bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana fi khusr, illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wallahu a'lam bisawab. Takbir. Allahu akbar.